Rul, Ais tak datang ke hari ni? Tak tahulah dia tu macam mana, tak faham lah. Adalah kerja dia aku kena buat. Aduh, buat hal betul lah dia ni. Tahu lah. Tak apalah. Ni asal. Aku dah lambat ni gila. Aku nak masuk kerja. Sekejap. Viru, sorry dia lambat. Kau asyik lambat je. Sorry, Kau Duk. nak buat kerja kau. Ais, kau asal lambat? Kau okey tak? Kau diam. Kau Kau buat kerja kau yang bodoh. Bla. Rul, what's up Ji? Tengok budak baru ni. Dia nak tak buat kerja. Pecah kan muka dia tahu. Aku rasa dia ni memang nak kena ni. Apa kata lagi kan? Dia kita buang sampah. Kita boleh dia tak? Tak payah bully kot, kita beduk je kat belakang. Boleh lah. Perhati dia pada awal, dia tak buat kerja. Dia jalan-jalan. Sekali apa pekat muka dia kan? Tak apa. Ish, Apa? kau buang sampah, nak closing kan ni? Okay. Asyik aku je pun kena buang, orang lain tak boleh buang lah. Alamak, kecoh. Ini siapa parking kat sini? Alamak, saya tak boleh parking tempat lain ke? Aduh, ini air ada border BCBN ni pun. Repair lah. Sumpah. Lah, tu sampai hilang aja. Angkat kan? Mana tu Sam? Jangan try. Aku kat step ni. Am. Kenapa, Cak? Cuba dengar, tadi kan masa kita dengar ada bunyi budak menangis tau. Saya pun pelik. Cuba Am dengar. Ya ke? Ya, betul. Am dengar kan tadi kan? Suara tu lah saya dengar tadi. Serius, betul tak tipu? Rul. Tadi ada tempat aku Rul. Tolong aku Rul, ada pergi besar Rul. Tolong aku Rul. Apa benda kau ni mengganggu? Tolong aku Rul. Sumpah Rul, aku tak tipu ni Rul. Dah mengganggu kau, bincing kau. Ya mau tolong lah Rul. Apa benda Aish tu? Mengarut ni dia cakap. Apa-apa lah. Wih, pelik kau budak ni. Cing. Lega. Mengarut lah Aish ni. Serabut baik masuk dalam dulu lah. Sedap dia. Oi, siapa pula ni? Jap. Aduh, siapa ni? Weh. Asal lampu tu padam pula ni. Jap. Jangan percaya aku, Ron. Tolong percaya aku, Ron. Kau tak percaya aku, bodoh. Kau ni memang serabut lah kau. Pula. Jap. Aduh, apa lagi sial dia ni? Apa gelap ni Rul? Rul, kau apa bodoh? Weh, siapa kat mana ni? Siapa kat mana? Bangsat! Rul, apa jadi ni? Acak mana, Acak? Bangsat!
Macam mau main lagi? Ah! Tenang. Tenang. Siapa kau ni ah? Acap. Aku kena kau inspektor ni. Asal muka aku ni. Boleh jam? Ha? Ada kes pembunuhan? Dekat mana tu? Okey, saya datang sekarang. Mana pembunuh tu? Tu. Kau bangun. Cik Am jangan risau. Budak ni saya akan bawa ke balai Kau duduk diam. Unit 1 masuk. Kita dapat suspek pembunuhan Kau ikut aku ke balai. Ni. Kau siapa? Kau dah kenal aku ke? Kau siapa? Aku ni kawan bapak kau. Asyik bapak kau tu banyak biasa dengan aku. Lepas tu malam ni aku jadi I.O. kau malam ni, kau tahu tak? Hei kau ni, kena misi kau. Kurang lah. Ada lagi seorang pun lepas kau. Siapa? Ji. Untuk besar bapak anak bodoh. Bodoh ada ni main lagi. Ada sel ais dalam belakang Frame. Nampak?